Faz, maybe you boleh share mungkin satu orang kata rahsia kejayaan Tudung Fazura sehingga sangat-sangat berjaya lah. InsyaAllah. Sebenarnya semua terjadi secara accidental. 2018 tu masa tu Faz belum tudung lagi pun. And then bulan puasa je bertudung, so okeylah bulan puasa buat suka-suka je kan. And then time PKP baru ni adalah tudung yang Faz dah buat sebelum ni tak release lagi. So then my business partner, my brother macam, tak nak release ke tudung yang dah ada ni, macam lama sangat kita simpan. So I'm cakap, tak apalah kita jual murah-murah je RM25, you know, so that everybody can buy and habiskan stock. So it went like that. Habis sikit mata. So tu Faz pun macam dah lupakan. But everywhere Faz pergi orang tanya, tak buat lagi ke tudung, tak buat lagi ke tudung. Faz cakap, nantilah insyaAllah, nantilah, nanti Faz buat lagi. So then buat lagi, lepas tu so out lagi. Macam tak tahulah apa rahsianya, mungkin harga memang Faz tetapkan 27. And then of course niat Faz juga memang Faz nak semua orang pakai. Dan alhamdulillah ternyata ajak Faz tu ditunaikan. Everywhere Faz pergi sekarang pun nampak tudung Faz tu. And I guess the secret behind it is the price. And of course maybe keep it something I did that was right, I guess. Ya, yeah, dalam niat Faz tu mungkin. Okay, kat mana yang you pergi yang paling terkejut tengok ada orang pakai tu? Everywhere. Even tadi aku lunch kat KLCC ada dua orang pakai pula. Nak terjah ke, nak terjah ke. I always do that. I'm macam, ayolah kan. Ada yang makan dengan suami, ada yang apa. So, yeah, it's nice to see banyak orang pakai. And the feedback yang Faz dapat pun semua suka material. Semua love the harga. Semua love the corak. So, itulah. Faz, adakah harga tu dikekalkan RM27? Ya, insyaAllah kami akan kekalkan. Ada juga yang minta macam-macam version. Macam, oh tak buat chiffon ke, tak buat shawl ke, buatlah harga murah mahal sikit. But I think I'm not ready for that lagi. But perancangan tu tak mustahil. Mungkin in the future, mungkin Faz akan cater lagi lah untuk yang mungkin, you know, more upper class punya ni. Tapi for now memang Faz sendiri pun happy dengan harga tu and I'm happy dengan material dan sebagainya. So for a long time insyaAllah kita akan kekalkan. Faz tak ada rancang untuk buka outlet ke satu kedai, satu yang flagship physical? Yes, we already have plans and memang dalam masa terdekat memang Faz akan lancarkan butik terbaru Faz lah. Itu pernah dekat Bangsa masa House of Doll tu. Oh. Then we close down. Lepas tu memang we were planning nak buka this store yang baru ni. Lepas tu PKP. Dia macam orang tak pergi mall, macam take a break. So sekarang insyaAllah mudah-mudahan lah masa yang sesuai untuk kita buka dalam masa terdekat. Faz, boleh kongsikan tak dulu perubahan you masa jual tudung, belum pakai tudung kan? Lepas tu jual tudung, lepas pakai tudung. Mungkin ada perubahan yang ketara dari segi jualan lepas pakai tudung, macam mungkin lagi banyak ke? Oh, semua memang terjadi secara accidental. Sebab Faz memang sebelum ni pun tudung bulan puasa, macam latih diri macam, and then after that I banyak kontrak kan, macam yang tak sesuai kalau Faz bertudung masa tu. Macam okay takpe, macam latih diri, one day memang I nak bertudung. Lepas tu seronok tau bila start macam jual tudung, lepas tu macam seronok bertudung ni, macam tak nak tanggal. And then of course alhamdulillah Faz of course minta petunjuk, macam kalau betul kan mudahkan, kalau betul lah niat Faz ni memang ikhlas apa semua, mudahkan. It was easy, like smooth sailing for me. Lepas tu bila dia start jual tudung, macam it came together lah, macam dia gel sekali. So perubahan tu I'm not sure, rasanya yelah sebab dah seiring, dah sebati. Lepas tu dengan harga pun semua juga, dengan I guess corak kita pun, material semua datang secara sempurna, mudah. Dan to answer your question, memang my life now has changed completely and memang drastic jugalah nampak perubahan tu. Ya. Faz tak nak fokus terus kepada perniagaan ke? Sebab tengok dah orang kata maju kan. So mungkin Faz ada pencang untuk beri fokus lebih pada perniagaan dan bagaimana kau dengan seni macam tu? Itulah. Rasanya memang lately ni pun memang fokus Faz banyak ke business. Tapi lately juga adalah berlakon sikit-sikit, macam buat kempen tudung, slowly berlakon, eh seronok juga buat berlakon macam, tapi buat untuk kempen produk je. Sebab kalau macam nak berlakon yang panjang tu masa Faz, macam my aku ada anak kecil kan, so macam nak kena start pun tak boleh lambat sangat, tak boleh awal sangat, rap pun tak boleh lambat sangat. So
Alhamdulillah adalah few production yang macam comply. Dia kata dia willing to comply, tapi the script lah tak best. So it, I mean like fast nak berlakon, cuma the script and the time tu kalau boleh come together, alhamdulillah. But for now I'm happy slowly berlakon balik dalam campaign-campaign fast. Baru ni fast buat campaign terbaru untuk Tudung Fast. It was a 3-day shoot and yeah. Ada tak production yang datang kat Fas, dia kata dia buat watak ni khas untuk Fas, Fas tak betul, ada tak? Ada. Ada. Tu tak, tak baca sikit lagi, tapi ada juga, ada something special lah. Macam wow, okay, interesting. Tapi tak tahu nak ambil lah. Yeah. Ada station yang want to endorse Fatah and Fas as the idol of the station. I see. Tapi they willing to call up all production to submit the best story script and apply to what dia punya timing wise lah. Cuma again, Fas kena go through the story, dia nak share what story apa nak buat. Tu satu, and then ya, Ustaz Lima juga macam kos ada anak kecil, Fatimah macam kalau kita orang berdua lama kat luar, she gets restless. So Fas kena take turn lah, macam rapping dengan Angelina Jolie macam tu. Bukan rapping, just say. Macam bagus juga teater, macam kalau Fas shooting, Fas tak ada shooting. Kalau Fas shooting, Fas tak ada shooting. So, sebab in the daily pun Fas sangat busy juga. Dan shooting lagi, busy lagi bisnes, tak ada masa untuk dia pula. So, yeah. Macam mana Fatah je yang busy shooting Fatah very busy. Tapi now dia ada, dia macam ada ruang sikit. So, dia juga involved dengan bisnes sama dengan Fas. Ada satu koleksi sampai 200,000 jualan tertinggi. Koleksi yang mana? Adakah setiap koleksi yang terjual tertinggi je tak? Atau satu koleksi? Tak, I think the first collection kita buat 20,000. Itu pun macam nervous tau. Macam nak buat 20,000. Bolehkah habis? Pada terbayang ni mesti kalau 20,000 ni ada yang tersadai tak terjual. Honestly, I'm not lying. Kita pun mula tu macam takut. Macam 20,000 macam mana boleh jual ke? Tapi semua orang-orang Fas semua very confident. Macam ibu tak cukup je, ni tak cukup. Ternyata macam kita launch that day habis. So I macam terduduk kejap lah. Macam apa ni? Okay, lepas tu kita naikkan lagi to 80,000. Tu lagi lah amount dia sangat besar lagi, pas takut. Tapi tu pun sold in masa tengah live tu pun nanti 3 hours ke 2 hours sold. Lepas tu the next one baru kita naikkan 200, sebab stockist kita orang ni macam nampak biasa-biasa, tapi diorang jejerung sebenarnya. Dia orang macam dah lama dalam bisnes, so nampak biasa-biasa tu macam bisik-bisik kat apa, macam tak cukup tau stok macam. Saya banyak agent. So kita kena naikkan untuk apa tu, fulfill dia demand, sebab bawah mereka ni banyak agent dan dia orang ni dalam kesusahan juga masa tu time pandemic kan. So macam dia orang pun ada isu-isu dan situasi mereka sendiri, and they of course nak tambah pendapatan. So kat situ kita kena comply lah pada Fas. Kalau Fas tak buat tu tanggungjawab Fas, sebab ni rezeki dia orang kan. So Allah memudahkan, alhamdulillah. Yeah. Fas, ada tak antara peminat you yang terbuka hati untuk berhijab bila you jual tudung? Masya-Allah, memang sebenarnya banyak gila yang beli tudung pakai lepas tu terus bertudung. Alhamdulillah. Tu yang feedback yang saya dapat juga. So you rasa macam mana Fas bila ya, secara tidak langsung niat you tu macam at least dapat membuka pintu hati orang lain untuk berhijab? Itulah, betul, secara tak langsung memang, sebab itu jadi pada Fas juga. Macam kan bila start pakai tudung, bulan puasa tu orang macam lah bulan puasa je pakai tudung. Tapi Fas, I cannot lie to myself, I tak boleh tipu diri. Macam lah orang nak kata macam takkan Fas nak ikut, macam tak apalah sebab saya takut orang kata, so saya akan buat terus. Tapi I don't know, saya akan tunggu betul-betul, sebab mudah-mudahan biar Fas buat tu kerana betul-betul Allah dan biar hanya kekal. Tapi sampai sekarang Fas masih everyday try to istiqomah lah. Tapi bila dengar feedback daripada orang lain, macam orang mesej macam alhamdulillah kawan saya tudung sebab dapat tudung Fas Zulam, rasa seronok ke tudung, alhamdulillah syukur. Fas, baru ni Fas ada upload gambar anniversary semua kan. So tu fans macam puji sweet and everything. Dan ada juga fans cakap macam bila nak ada tambah seorang lagi. Fas punya komen. InsyaAllah, memang sebenarnya plan tu ada. Tapi saya baru kuruskan badan. Semua orang macam, itulah. Bila-bila, saya baru kurus.
Bila masa gemuk masa lepas give birth tu macam I kena body shame banyak juga. Semua orang macam berisi I just gave birth. Okay. Kan lepas tu of course saya jual ubat kurus, workout semua, but I cannot lie postpartum punya weight tu is different. Maksudnya it's not easy pada siapa yang ada anak. Dia orang je faham, ibu-ibu je faham macam mana. So and then so I baru macam rasa oh bestnya macam dapat badan yang asal balik. And then but that's not gonna stop me lah, insyaAllah. InsyaAllah akan diusahakan. dalam proses juga lah, insyaAllah. Fatah cakap apa? Ada Fatah dia minta ke, dia tanya ke? Ada, dia ikut you je. Ya, macam ni yang, itulah, I macam, I nak ada nah, baby lagi. I'm okay whenever you're ready. Kan? Sebab dia tahu dia, I kerja ke badan, yang berbantangnya I yang semua, kan? So itulah, dia ikut je. Pas kerja nyanyi macam mana lepas? Ada album yang tak siap lagi juga. Tapi itulah banyak benda saya nak buat ni. Nyanyi nak berlakon, jadi apa semua. So 2022 ni akan menjadi tahun awak kembali aktif. InsyaAllah. Dalam nyanyian dan lakonan juga ke? Sebab ada komitmen kan, macam kena habiskan kan. So ya, adalah few songs yang memang tak ada release lagi. And then tengah tunggu lagi lagu from komposer paling Indo, insyaAllah mungkin. So hoping to complete lah by end of this year, insyaAllah. Lepas pun nak teringin nak tua-tua lagi, rindu kan, macam nak jumpa semua peminat kat Malaysia, outside of Malaysia. To answer Bobo additional, I think 2020 is a good one for us because ada few brand ambassador. As I cannot mention the name, but soon to be announced. Hopefully, I think early February, we have few big brand termasuk yang KLCC. Can see everywhere is Fatima and Fatah. Kita shot bulan puasa last year, April, but now baru naik because of PKP. And February, insyaAllah, kita share dengan semua media. There's a few brands coming out. Very good brand. Yeah. Pas kongsi pasal Fatima sikit, Pas. Fatima, perkembangan dia makin kembang. She, yeah, grow up very cepat lah. Dia pas salin semua kata enjoy dia punya masa dia kecil-kecil sebab dia kembang besar cepat, which is true. And memang dia surrounded by orang tua semua, so memang kebijakan dia tu memang dia punya bijak tu lain macam sikit lah. Banyak dah dia pandai, kejap lagi nanti dia akan datang sekejap. Mami dia tak pandai lagi cakap, mami contohnya dia panggil mam. Ada sekali tu mak. And then daddy pun dia tak kerti daddy lagi, so dadah-dadah lah. Dan memang dia muka Fatah Amin pangai Nur Fazura. Sebab kata Fatah, Nur Fazura kat long, dia lagi kat long. So itulah, macam itulah dia, keletah dia. Masa ada perancangan untuk dia punya pendidikan tak? Macam umur bila dah start kan, tapi sekolah tu Of course, I think 3 years kot baru masuk pendidikan kan. So now she's 16 months. So I think next year maybe. But tak sabarlah juga tengok. Dia suka buku, she loves books. So dia suka belajar, dia suka ABC semua tu. Cepatlah. And I can see memang dia seorang yang memang suka study. Ya, suka belajar. Pas hari tu ada viral juga kat TikTok kan, yang dekat tepi fountain ke apa, yang macam yang Fatima macam masuk dalam tu, yang Fatima macam ajak tu. Fatah macam, yang jangan post. Macam tak apalah, biarlah, comel kan. Tapi that one kita pergi bird spa. So first time dia pergi bird spa, dia tak keluar langsung kan. Baby-baby time pandemic ni, so bawa dia keluar. Itulah. Nak campak kasut dalam kolam. Dah masuk dah rasanya dalam kolam tu. But yeah, we manage tu. Bapak dia manage tu. Ambil lah. Yeah. Previously kan, Fazura pernah cakap yang you agak macam paranoid. Macam dengan Fatima punya keberadaan, maksudnya kalau nak bawa keluar musim-musim pandemik ni. Now you dah sedikit terbuka untuk bawa. Sikit-sikit. Even mall hari tu pun dia macam jakun gila, dia macam ni. Mesti. Lepas pergi restoran, dah bawa kat luar. Oh, this is what
other humans have been doing. Oh, okay. So, tapi sekarang terbuka sikit lah. Cuma macam hari ni kan, takkan tak nak buat dia. Sebab most of my guests datang, yeah, I'm coming, nak jumpa Fatima je. Macam, dia datang kejap later. Later pun tak apa. Sekejap pun tak apa. I just nak ambil gambar. Okay. Thanks. So, nah, macam, tapi dia takkan lama. Cuma pasalkan, sebab ramai kan, ada 450 people tonight. So, yeah. Pasalkan bawa dia turun kejap. But after that, I think dia akan naik lah. Sebab lepas juga kan, ramai-ramai. InsyaAllah tak ada apa-apa. Kita semua selamat. InsyaAllah. Negatif. Yeah.